nak tukar duit dekat Malaysia, boleh tak saya bawa keluar? Kalau ada sedikit pun sanksi yang saya tak boleh bawa keluar, lebih baik saya tak letak. Lebih baik saya letak di Singapura walaupun saya nak cari bisnes daripada Malaysia. Assalamualaikum, selamat datang ke episod 99 Keluar Sekejap bersama saya Syahril Hamdan. Dan saya KJ. You almost fumbled on your name. Fumbled on my own name. We won't re-record that. Let's just leave it there. Yeah. Everything alright? Everything alright. Yeah. Two questions for you. Masih lagi excited dengan open house ataupun dah maksimum dah? Dan kedua ialah bagaimana perasaan KJ tentang Manchester United dan Erik ten Hag? Wow, soalan-soalan yang menarik. Pertamanya, majlis-majlis rumah terbuka masih lagi rancak. Ya. Saya rasa minggu ni ada banyak juga jemputan. Saya pun sama juga kan? Sama juga. Ya, tahun ni agak beza lah sebab mungkin sebelum ni, terutamanya masa berada di dalam kerajaan, pergi juga open house, tetapi mutu perbualan, interaction tu agak lain sikit lah. Sebab masa tu mungkin protokol, mungkin kehadiran kita pun sebagai seorang anggota pentadbiran, menteri, whatever lah. Dan agak terbatas, nak kena pergi tempat lain, waktu suntuk. Kali ni mungkin ada lebih banyak quality interaction. My feeling lah, soalan pertama. Soalan kedua, kena tengok kedudukan akhir dalam EPL dan juga paling penting keputusan Piala FA nanti. Itu ada pro dan kontra. Pro-nya of course sebagai penyokong Manchester United, kita nak menang Piala FA. Tetapi kalau menang, kemenangan itu akan selamatkan Ten Hag. Dan saya tak tahu sama ada dia deserve satu lagi musim di EPL ke tidak. Itu rumusan dia lah. Itu menarik kerja kerana mungkin dalam politik pun kadang-kadang ada rasa macam tu. Oh, ni kita nak pasukan, sekarang ni tak ada pasukan lah kan. Kita nak soalan pasukan, perangkap tadi cara KJ jawab membuka pada perangkap yang saya hendak bawa. Iaitu kadang-kadang kita nak pasukan kita menang. Tapi kita tahu kemenangan pasukan itu boleh membawa implikasi yang kita tak setuju. Ataupun kita tak sokong dan tidak baik untuk pasukan itu long term. Jadi mungkin sama juga analoginya dalam kes Manchester United yang hanya satu mata di hadapan Newcastle United. Kita sekarang ni dah sayang-sayang dah. Dah 2 musim berturut-turut KJ. Kita level sama lah. So level you level Newcastle United je sekarang ni. Iaitu it's okay. Welcome to the mid market. Tolong remind saya, Newcastle ada dalam final Piala FA? Tak ada. Tapi dia okay, dalam konteks quality kena tengok liga. The news. We'll see what happens after 38 games. Let's see. Tapi yang pasti, sebab ada juga nanti kita akan ada sesi Q&A, ada juga soalan berkenaan dengan ramalan juara EPL. Kita jawab nantilah. Tapi saya nak ambil peluang pada awal ni juga membawa kepada penonton dan pendengar kita yang mungkin belum lagi pergi ke Jugado. Jugado adalah sister podcast kita, kalau kita panggil istilah tersebut. Salah satu dalam keluarga besar Keluar Sekejap yang memang podcast bola sepak terutamanya EPL. So pergilah ke page Jugado TV. Dan subscribe page Jugado TV sebab peningkatan subscriber dia saya rasa dah mencecah lebih daripada 50,000 dan KPI kita untuk Jugado TV pada tahun ini adalah untuk mencecah 100,000 followers ataupun subscribers di YouTube. Dan sambil subscribe Jugado TV, kalau anda masih belum lagi subscribe, ini mustahil lah, tapi kalau ada yang masih lagi tengok Keluar Sekejap dan mendengar Keluar Sekejap tapi masih belum subscribe, silalah subscribe kepada KS. Yes. Okay KJ, apa kita nak cakap dalam episod kali ini? Episod kali ini saya nak mula dengan seperti mana yang kita janjikan penonton dan pendengar pada episod yang lepas, iaitu episod bersama dengan Yang Berhormat Datuk Ira Mas Ermiati. Sebelum tu mungkin kita nak cakap sikit tentang episod tersebut. Saya mengharapkan lebih banyak daripada YBME.
Mungkin dia berhati-hati kan. Saya nampak dia sangat-sangat berwaspada dalam tutur kata, which is fine, tapi mungkin tidak ada kenyataan yang lebih menyengat ataupun lebih kedudukan dan posisi yang lebih jelas dalam beberapa isu yang kita bangkitkan. Tapi tak apa, mungkin itu cara beliau. Tapi kalau jujur tanya saya, it was a missed opportunity lah. Ya. Tapi saya tak salahkan Yang Berhormat Datuk Wira Mas Irmiati sangat. Mungkin kesalahan itu perlu diletakkan kepada kepimpinan Perikatan Nasional. Sebab YB-ME dia bukan leader Perikatan Nasional. Dia bukan presiden ataupun naib presiden bersatu, walaupun dia ahli parlimen yang senior, walaupun dia pengurusi PAC, tetapi dia tidak menentukan dasar parti yet. Ya, mungkin dia akan bertanding untuk naib presiden pada pemilihan bersatu pada tahun ini. Dia adalah parti operatif. Dan saya kenal beliau sebagai mantan ketua Puteri UMNO, dan jika diberi talking points, apakah dasar dan visi Perikatan Nasional / Bersatu, saya pasti, dan saya pernah tengok dia buat untuk Puteri UMNO dulu, dia boleh menghuraikan dalam apa jua keadaan. Tetapi masalah dia di sini, saya nampak bahawa adalah Perikatan Nasional dan Bersatu, dia tidak ada talking point, dia tidak ada their vision sheet, dia tidak ada dia punya policy cheat sheet. Okay, kalau kita jadi kerajaan hari ni, kita akan buat A, B, C. Visi kita untuk Malaysia adalah ini. Misi kita untuk Malaysia adalah ini. Strategi kita adalah ini. Mungkin tidak mendalam lah sebab strategi ini mungkin rahsia. Tetapi sekurang-kurangnya memberikan visi alternatif kepada rakyat. Yang itu saya nampak tak ada. Adakah Syahrir rasa bahawa mungkin mereka rasa masih lagi terlalu awal sebab pilihan raya PRU 16 masih 3 tahun lebih sebelum kita perlu membubarkan parlimen? Saya rasa mungkin lain daripada itu KJ. Mungkin mereka rasa sekarang ini politik bukan memerlukan sangat visi. Itu yang saya khawatir. Saya khawatir Perikatan Nasional membaca landscape politik dan mereka menganggap bahawa kemarahan rakyat, sebahagian rakyat terhadap kerajaan hari ini yang mereka akan cuba bakar dan wujudkan akan mencukupi untuk menjadi pemenang, dan mereka akan menggunakan kaedah ataupun taktik tersebut sebagai taktik pilihan raya. Jadi saya sebenarnya cakap macam ni untuk manage expectation saya sendiri. Sebab mungkin saya nak melihat ada alternatif visi dan sebagainya, tapi saya rasa ada kemungkinan it will never come, it will never happen, dan cukup sekadar untuk menjadi bukan kerajaan hari ini. Saya nak juga lontarkan satu teori, Syaril, dan Syaril boleh setuju ataupun tak setuju. Mungkin Perikatan Nasional tidak mahu memberi visi alternatif kepada rakyat sebab mereka rasa bahawa menawarkan visi ini adalah satu risiko yang besar, dan mereka melihat apa yang telah pun berlaku kepada PH. Antara sebab PH agak kurang popular sekarang ni, kalau kita tengok kepada sentimen rakyat biasa, adalah kerana rakyat menuntut segala visi ataupun segala janji yang telah pun dibuat, mungkin bukan sempena dengan PRU yang lepas, tetapi PRU sebelum itu. Dan mereka harvest balik semua janji-janji nak turunkan harga minyak lah, nak hapuskan BTPTN dan sebagainya. Walaupun itu bukan janji yang latest PRU, tetapi pernah dibuat. Jadi mungkin strategically PN kata, no point kita bagi vision sebab nanti orang akan tuntut visi tersebut. So sekadar kita cukup untuk attack, dan mungkin pada saat-saat akhir kita bagi visi yang generik saja, dan kita ride kemarahan rakyat terhadap incumbent. Saya rasa ada kebenaran apa yang KJ kata, tapi tambahan pada apa yang KJ kata ialah saya rasa PN buat macam tu juga kerana mereka tidak ada kesepaduan tentang apa visi mereka. So dia jadi macam convenient lah bila dengan bacaan macam mana KJ katakan itu sudah mencukupi, kerana dia pun tak sure sebenarnya dia nak bawa apa. Kalau dia sure apa yang dia nak bawa itu selain daripada isu-isu yang 3R yang kita selalu dengar, saya rasa mungkin mereka pun seronok nak tawaran pada rakyat. Dia faham soal risiko dan sebagainya, tapi kalau kita adalah gagasan parti politik, mesti kita ada visi. Kalau kita ada visi, kita nak jual. Kalau kita tak jual tu mungkin disebabkan juga kita tak berapa clear. So balik kepada isu yang kita sentiasa bangkitkan berkenaan dengan ciri kepimpinan Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi, dia lebih taktikal daripada strategik. Saya nampak PN pun sama juga. Dia lebih taktikal berkaitan dengan cara macam mana dia nak serang PHBN ni daripada strategik. Dia ambil
the short term battles lah daripada the war. For now. Yeah, I can go with that. You can go with that. Yeah. Although saya tak suka macam tu, tapi saya boleh nampak analisa itu tepat. Okay. So kita daripada situ kita pergi kepada, I suppose kalau nak kata good news for government, maybe good news, tapi kita nak huraikan sedikit. Ini adalah persidangan yang dihadiri oleh Syahril yang kita sebut pada episod yang lepas, yang diberikan nama KL20 Summit 2024. KL20 Summit ini adalah satu summit ataupun sidang kemuncak yang telah pun menghimpunkan syarikat-syarikat berteknologi tinggi, syarikat-syarikat modal teroka, peringkat antarabangsa, global, syarikat-syarikat pemula di Malaysia dan juga di rantau ASEAN, dan juga beberapa dana sovereign wealth fund yang telah pun berhimpun di KL untuk membincangkan satu roadmap menjadikan Malaysia sebagai pusat bagi syarikat-syarikat teknologi tinggi, syarikat-syarikat pemula teknologi, pusat untuk membangunkan satu integrated kawasan bagi membangunkan syarikat-syarikat yang terlibat bukan hanya dalam testing and assembly semiconductor tetapi dalam integrated circuit design. Basically ini adalah satu usaha daripada kerajaan untuk meletakkan Malaysia pada the center of high-tech development di Asia. What was your impression of KL20? Sebelum saya pergi pada pandangan saya tentang pengumuman KL20 dan nada ataupun tone dalam sidang kemuncak tersebut, mungkin elok kita sebut apa sebenarnya keadaan sekarang, kedudukan, letak duduk Malaysia dalam konteks apa yang KJ katakan, the tech industry dan khususnya dalam industri pemula. Sebab pasaran swasta ni dia bukan hanya industri pemula kan, dia boleh ada industri-industri lain yang besar, tapi ini khusus tentang VC, venture capital, dana teroka, syarikat-syarikat pemula Malaysia ni kedudukannya macam mana. Realitinya ialah kalau kita tengok data memang agak tercicir berbanding dengan ekosistem lain dan juga jiran-jiran kita. Misalnya kalau ada satu laporan Malaysian Venture Capital Roadmap Hala 7 Dana Teroka Malaysia dilancarkan oleh MAVCAP baru-baru ini. Disebut dalam laporan itu jumlah pendanaan untuk startup-startup di Malaysia satu tahun 750 juta US dollar, berbanding dengan Singapura 10 bilion, berbanding dengan Indonesia in a good year 10 bilion. Jumlah deal, berapa banyak transaksi sebenarnya yang didanai di Malaysia in a good year, maybe 200 deal startups, untuk Singapura 1000, Korea Selatan 2000. Berapa banyak VC sebenarnya, berapa banyak syarikat-syarikat dana teroka yang ada di Malaysia, 100 plus maybe. Di Singapura thousands, Indonesia, South Korea thousands. Jadi dari segi data itu memang jelas kita ke belakang. Dan saya rasa ada beberapa masalah struktur ataupun cabaran struktur lah yang perlu diatasi dan cuba diatasi oleh KL20 untuk memperbetul keadaan. Pertama, KJ please give me your opinion on this. Saya rasa satu ialah soal penyeliaan kawal selia industri itu sendiri. Kalau saya pelabur, saya seorang pendana teroka daripada luar, saya datang ke Malaysia, mana-mana satu negara, saya nak, saya daftar VC saya dapat lesen VC saya minta tax incentive pada tempat yang sama. Ataupun ada satu pusat yang saya boleh tanya semua benda tu dan settle. Di Malaysia, dana teroka dikawal selia lesennya oleh Suruhanjaya Security. Kemudian nak dapat tax break mungkin LHDN. Kemudian kalau saya nak melabur keluar daripada Malaysia ni, kena tukar daripada ringgit ke USD, saya kena dapat kelulusan Bank Negara Malaysia. Kemudian kalau saya daftar di labuan lain, saya daftar di onshore lain, dan macam-macam lagi. Kalau saya nak apply visa pun tempatnya lain. Jadi perkara ini mungkin mengelirukan dan membuat KL ataupun Malaysia sukar menjadi hub selama ini. Kedua KJ adalah soal kualiti kawal selia itu sendiri mungkin perlu lebih updated. Misalnya unit trust structure yang digunakan kadang-kala tidak mengizinkan investment kepada beberapa jenis syarikat, misalnya partnership.
So I think my understanding is unit trust tak boleh invest dalam partnership. Jadi menyukarkan fund of funds. Ini satu jenis produk yang digunakan. Selain itu, soal kawal sedia dan regulation yang mungkin tak konsisten ataupun tak ada certainty. Paling mudah KJ dan rakyat pun akan tahu soal CGT. Dana pula, cukai keuntungan modal. CGT ni ada baiknya, tetapi tak boleh dinafikan kalau diletakkan dalam industri pemula, dia akan mengganggu lah. Ramai yang akan kata lebih baik saya tak bermastautin di Malaysia, lebih baik saya letak VC saya di Singapura ataupun negara lain yang tak ada capital gains tax. Kerajaan to its credit dah kata akan ada pengecualian. Tapi sampai ke hari ini tidak jelas pengecualian tu macam mana. Adakah pengecualian tu hanya pada syarikat dana teroka ataupun juga mencakupi pelabur-pelabur, the LPs dalam dana teroka itu sendiri. Jadi the lack of clarity ni menyukarkanlah untuk perkara-perkara ini berlaku. Satu lagi masalah atau soal insentif itu sendiri. Insentif yang ada pada VC sekarang ni 5 tahun. Sedangkan KJ pun tahu untuk dana teroka ni 5 tahun pertama tu mungkin dia melabur saja. Belum lagi dia dapat keuntungan. Tahun ke-6, tahun ke-7 barulah dia jual syarikat untuk dapat untung. So kalau you bagi dia insentif cukai pada 5 tahun pertama, no point. It should last the entire fund life. So benda-benda macam itulah yang saya rasa perlu updated. Dan bagusnya KL20 ini ada sedikit peningkatan ke arah itu. Misalnya saya puji the single window. Satu pengumuman, satu tingkap lah kot. Yang mana kononnya, macam saya sebut tadi, semua agensi-agensi dan badan-badan kawal selia yang mungkin tak bercakap dengan satu sama lain selama ini akan boleh dikendalikan melalui satu jendela yang diuruskan oleh Cradle, saya dimaklumkan. Jadi di situ benda yang baik. Selain daripada itu ada pengumuman dana-dana teroka yang akan masuk ke Malaysia, membuka pejabat di Malaysia. Itu salah satu yang saya menjadi penasihat kepada dana teroka tersebut. Ini adalah satu pendekatan yang saya rasa saya pujilah dari kalangan daripada kerajaan dan juga daripada GLIC yang terbabit. Kerana dia mencari jalan kreatif. Bagaimana untuk kita pastikan ekosistem yang baik daripada luar itu dibawa masuk ke Malaysia. Saya diumumkan oleh CIO Kuap dalam salah satu forum di KL20 akan ada lagi program-program yang serupa. Dia ambil foreign GPs, global fund managers datang ke Malaysia dan partner up dengan local GPs. So saya rasa itu adalah satu langkah yang berani, kreatif, and this is where contohnya Kuap is leading, but of course dengan bantuan dan juga direction daripada kerajaan. So adalah langkah-langkah yang positif, cuma perlulah selesaikan masalah-masalah cabaran struktur yang saya sebutkan tadi. Ya, saya rasa banyak benda yang Syaril sebut tadi yang perlu kita unpack. Saya ada sedikit pengalaman sebab dulu pernah berkhidmat di Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi seketika. Jadi familiar sikit lah dengan ekosistem ini. Yang pertamanya saya nak sebut berkaitan juga dengan seliaan adalah berkenaan dengan governance. Dan ini sedikit merumitkan isu bagaimana kita nak mudahkan dan kita nak streamline semua yang terlibat dalam ekosistem ini. Kalau kita tengok dari segi penganjuran KL20 Summit, bukan setakat penganjuran, itu penganjuran sidang kemuncak sahaja, tetapi governance di peringkat kerajaan berkenaan dengan ekosistem ni. Siapa yang own? Dia bukan satu kementerian. Dia 3-4 kementerian. Yang pertama, Menteri Digital. Yang kedua, Menteri Komunikasi. Yang ketiga, Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi. Yang keempat, Menteri Kewangan. Menteri Kewangan pun, Kementerian Kewangan pun ada mainkan peranan. Dulu saya masih lagi ingat waktu pelancaran penjana capital, teknologi VC investment, tetapi berada di Kementerian Kewangan waktu tu mesti minta supaya kita ada penglibatan. Dan yang kelima adalah Kementerian Ekonomi. Dan bila dah ada 5, mungkin ada lebih juga, tetapi 5 yang terlibat secara langsung dan mempunyai agensi yang ada seliaan atas ekosistem ini, MDEC, MAVCAP, Cradle dan lain-lain, banyak lagi, ya. Ia merumitkan single window. Itu baru mereka yang tugas hakiki adalah berkenaan dengan ekosistem teknologi ni. Ini belum lagi mereka agensi yang terlibat secara indirectly.
contoh apa indirectly yang Syaril sebutkan tadi, regulators, financial regulators, immigration, PBT yang meluluskan lesen-lesen di peringkat kerajaan tempatan. So saya dah dengar cerita satu jendela ni dah lama dah. Masalahnya kalau di belakang jendela tu masih lagi ada pelbagai bilik yang perlu dilawat. Then apa yang you buat adalah hanya meletakkan jendela di depan pelbagai pintu yang tidak dapat diselesaikan. Sebab saya tahu masing-masing ada punca kuasa yang berbeza. Saya tahu masing-masing ada KPI yang berbeza. Saya tahu bahawa walaupun intentionnya adalah bagus, tetapi di sebalik intention itu memang ada masalah dari segi pertindihan dan juga masalah dari segi bagaimana mereka nak share dalam kejayaan masing-masing. Setiap agensi dan juga ketua agensi itu ada KPI dia. Dan dia tak nak KPI itu diambil oleh agensi lain. Dia tak nak dalam keadaan di mana, okey, kita telah berjaya untuk bawa investment ini, tetapi siapa yang dapat nama? Siapa yang clock in the KPI untuk investment ini? Ataupun lebih teruk daripada itu KJ, mungkin ada motivasi yang berbeza lah. Mungkin satu entiti motivasi dia untuk ambil cukai. Correct. Entiti lain motivasinya adalah menambah visi kat sini. So kadang-kadang benda itu berkonflik, ada konflik. You imagine di Mosti saja, waktu saya menjadi menteri di sana, ini di bawah satu kementerian. Menteri sebelum saya yang Muhammad Yobien, dia cuba buat rasionalisasi kepada semua funding agencies di bawah Mosti, tak sempat. Saya cuba melanjutkannya. Saya tak pasti apa berlaku selepas itu. Tetapi di bawah Mosti saja ada beberapa agensi, ada Cradle, ada Mavcap, ada MDV, ada Kumpulan Modal Perdana, dan juga ada other agencies yang tidak terlibat dalam funding tetapi terlibat dalam ekosistem, dalam pembangunan ekosistem tersebut. TPM, ada Magic yang digabungkan jadi Meranti, ada Might. So bila dah ada keadaan macam tu, dahlah pie itu terpaksa diagihkan kepada agensi-agensi yang pelbagai, yang banyak, dan memang niat daripada BIN sampai saya nak consolidate tak sempat sebab tak cukup masa, dan kedua, resistance kepada usaha untuk menggabungkan itu sangat-sangat kuat. Macam saya tahulah, siapa nak turf dia diganggu. So bila kita berdepan dengan keadaan tersebut, maka agak-agak susah, dan banyak dari segi agensi ni ada legacy tertentu, dan legacy, usaha untuk unwind legacy ni was one of the toughest challenges that I faced, you know. So yes, saya setuju bahawa KL20 Summit ini adalah satu usaha yang baik, tapi saya tahu sangat tentang ekosistem ini, dan saya khawatir bahawa apa yang Syaril menggambarkan bahawa streamline itu boleh berlaku sebab semua ada niat yang sama, tidak akan tercapai disebabkan structural silos yang sangat susah untuk dipecah. Itu yang pertama. Yang kedua, Syaril, saya nak tanya pengalaman Syaril sebab Syaril dah jadi penasihat ya kepada sebuah syarikat modal teroka. Contoh Singapura, ya. Dia tidak ada banyak deal flow yang terhasil daripada kegiatan ekonomi tempatan. Tetapi mereka berjaya untuk menarik syarikat pemula dan modal teroka. Untuk makluman pendengar dan penonton keluar sekejap, syarikat pemula ni startup company yang menghasilkan teknologi itu, dan modal teroka adalah VC ataupun venture capital yang akan memberi pembiayaan kepada syarikat-syarikat pemula ini. Biasanya kalau kita tengok kepada negara macam Indonesia, dia ada syarikat pemula yang ada potensi besar sebab pasaran Indonesia besar. Lebih daripada 200 juta rakyat Indonesia. Singapura berapa ramai saja penduduk dia. Jadi domestic market dia kecil. Tetapi Singapura berjaya untuk menarik syarikat pemula, termasuk syarikat pemula daripada Malaysia. Contoh yang terbaik adalah Grab, dan juga syarikat-syarikat pembiayaan, syarikat modal teroka datang ke Singapura. Why, Syaril? Mungkin Syaril nak explain kepada pendengar kenapa pasaran yang kecil. Adakah kerana mereka buka ruang yang agak deregulated? Macam Syaril kata tadilah,
mudah untuk buat bisnes. Kalau nak dengar satu pandangan yang menarik, sila dengar interview episod terkini Kindred Stories. Syaril dan saya interview Junaid Wahidna, iaitu founder dan juga chairman kepada satu syarikat fintech, Islamic fintech, Wahid Invest, di mana beliau menceritakan kenapa beliau telah menubuhkan syarikat di Amerika Syarikat. I thought it was quite a powerful argument for setting up in the United States, walaupun dalam keadaan hari inilah. Definitely KJ. Dan apa yang menarik tentang komen Wahid, Junaid, minta maaf, daripada Wahid, yang perlulah ditonton oleh semua, bukan hanya kenapa dia set up di Amerika Syarikat, tapi subtext dia lah kenapa dia tak buka di Malaysia. Dia tak buka di Malaysia, antara sebabnya adalah bagi beliau ada persepsi, sekurang-kurangnya persepsi, tapi mungkin juga ada realiti bahawa bukan mudah untuk keluarkan duit daripada Malaysia setelah masuk duit ke dalam Malaysia. Dan ini satu perkara yang berbalik pada apa yang KJ tanya tadi, apa yang special tentang tempat macam Singapura, sebab domestic market dia lebih kecil daripada sini. Tapi kenapa money flows through Singapore dan kenapa investment flow through Singapore dan syarikat-syarikat pemula nak ada di situ, dia pelbagai sebab, mungkin dari segi lifestyle, dari segi Singapura sebagai sebuah tempat, kota yang menarik untuk mereka, cosmopolitan dan sebagainya. Tapi saya rasa KL pun tak jauh belakang. And for the fraction of the cost. And for the fraction of the cost, jauh lebih murah daripada Singapura. Tetapi yang lebih fundamental barangkali adalah ia betul-betul sebuah tempat dan lokasi international. Dan dia memudahkan international capital, modal antarabangsa untuk melalui Singapura. Terutama yang paling asas yang orang boleh faham, macam saya sebut tadi dan Junaid sebut dalam episod Kindred Stories itu, iaitu boleh tak saya keluarkan capital saya daripada KL dengan mudah? Kalau saya nak buat hari ini, adakah boleh? Dan realitinya di Malaysia kita kena akui hakikat, ringgit bukan satu mata wang antarabangsa. It is not traded internationally. So nak tukar duit dekat Malaysia, boleh tak saya bawa keluar? Kalau ada sedikit pun sanksi yang saya tak boleh bawa keluar, lebih baik saya tak letak. Lebih baik saya letak di Singapura walaupun saya nak cari bisnes daripada Malaysia. So itu salah satu contoh di mana mungkin ada motivasi yang berlainan. Saya tak kata untuk mempertahankan ringgit itu bukan satu perkara yang penting. Bank negara ada tanggungjawab dia untuk pastikan bahawa tahap ringgit itu tidak terlalu menurun. Kena defend the ringgit. But itulah antara perkara yang mungkin kena ada pengecualian sedikit dalam industri-industri tertentu, kerana kita nak bawa pulangan ekonomi yang jauh lebih besar melalui objektif dan matlamat ini. Tapi satu lagi benda positif saya nak sebut tentang KL20 ni KJ, selain daripada masalah dan cabaran dan kita lihat bagaimana single window ni boleh atau tak boleh jadi, at least KL20 dan read of the week saya adalah the KL20 punya dokumen. Kerana for the first time dalam pentadbiran ini, saya melihat jelas apakah... You have a very sad life. That's your read of the week, man. Yeah, man. I just wanted to promote this a bit more. Please read my read of the week sebab dia ringkas, dia tidaklah panjang macam yang lain. Tapi yang saya tertarik tentang dokumen tersebut adalah dia jelas menyatakan apakah sumber tarikan Malaysia, tentang kos competitiveness kita, tentang talent kita, tentang kepelbagaian bahasa kita. Benda yang mungkin kita pernah dengar dan pernah cakap je, tapi tak pernah diletakkan sebagai, okay, these are 5 points why you should choose Malaysia. Dan saya dah lama menantikan ada satu dokumen yang cerita the story. Sebab marketing Malaysia ni adalah perkara yang mungkin selama ni kita tak berapa bagus. Pemasaran kita. Malaysia ni banyak kelebihan dia tapi tak memasarkan dengan baik. Saya rasa ini adalah satu percubaan dalam KL20 untuk buat. So saya letakkan KL20 ini sama tahap dengan NIMP, dengan NETR. Satu lagi dokumen ataupun satu lagi policy posture KJ yang boleh mendefinisikan kerajaan Madani ni kalau implementasi dan pelaksanaannya baik. 3 observation daripada saya berkenaan dengan KL20 dan caveat saya tak hadir. Saya cuma mengikuti di berita sahaja. Yang pertama adalah berkenaan dengan Big Bet Putrajaya, sempena dengan Big Bet Datuk Seri Zahid Hamidi pada episod yang lepas. Big Bet Putrajaya on semiconductors. So kita telah pun melihat satu peningkatan terutamanya di Pulau Pinang, di mana kita telah menarik, saya rasa mungkin 6 bilion ringgit lebih FDI dalam sektor ini pada tahun lepas. Jadi ada big bet daripada kerajaan Madani untuk
menaikkan peranan Malaysia dalam value chain semiconductor ni computer chip kepada pembuatan yang lebih kompleks lah. Selama ni kita ke hadapan, bukan tak ada langsung, tetapi kita ke hadapan dalam testing and assembly. Kita test chip yang dah siap dan kita assemble chip-chip yang dah dibuat ataupun dah didesign di tempat lain. Sekarang ni kita nak masuk ke peringkat integrated circuit design, mengukir chip itu sendiri ataupun design chip itu sendiri. Dan ini akan meningkatkan pendapatan kita sebab peringkat integrated circuit design ni nilai dia lagi tinggi daripada testing and assembly, dengan bahasa mudah lah ya. Cuma pengumuman yang telah pun dibuat oleh Perdana Menteri pada KL20, kalau tak silap saya, adalah satu pembinaan ataupun satu penubuhan Integrated Circuit Design Park, Semiconductor Accelerator and IC Design Park di Selangor. Ini adalah satu inisiatif yang kalau tak silap saya diterokai oleh Selangor Information Technology and Digital Economy Corporation, SIDEC, sebuah agensi kerajaan negeri Selangor. Dan taman ini ataupun park ini telah pun dapat persetujuan daripada 4 partner, iaitu ARM Holdings, sebuah syarikat semiconductor daripada Britain, Shenzhen Semiconductor Industry Association daripada China, Bayan Lepas based IC designer Skychip, dan juga Malaysia AI Storage, Mal Storage, the latter being a new venture announced by Datuk K. Aspoa. Datuk K. Aspoa ni Malaysian tetapi dia berada di Taiwan dan beliau adalah pengasas kepada Phison Electronics Corporation dan dianggap sebagai bapa kepada USB drive ataupun USB drive. Satu pandangan saya, Syaril, pertamanya saya berkesempatan, saya rasa 2 hari selepas itu untuk bercakap dengan seorang pegawai daripada Maida, tanya dia apakah peranan Maida dalam hal ini. Maida tak tahu. So ini example silo lah. Selangor bagi tahu kepada PM, boleh umumkan benda ni. Maida yang bertanggungjawab untuk menarik pelaburan belum lagi dapat skrip. So again, silo. Yang kedua, park ni physical park. Biasalah, saya faham park itu perlu diada sebab nak membina ekosistem. Tetapi kenapa park ini di Selangor? Park ini di Selangor sebab inisiatif ni datang daripada Selangor. Tetapi bukankah dia lebih strategik dari segi pembinaan ekosistem? Pembinaan ekosistem ni adalah untuk memastikan bahawa dalam satu tempat, lokaliti ataupun satu geographical area, dia ada banyak benda yang boleh membantu. Dia ada research yang boleh membantu, dia ada syarikat peneroka yang boleh membantu, syarikat VC yang boleh bantu, startups yang boleh bantu, macam Silicon Valley. It's a ecosystem based on a geographical location. Problem is, Syaril, semiconductor ni kita dah ada the physical geographical location yang dah ada part of the ecosystem, and it's certainly not there where it's being suggested di Selangor. It's in Penang and Kulim. So again, adakah ini membuktikan bahawa masih lagi ada silo thinking, good intentions nak buat park, tetapi tidak leverage kepada natural advantage yang dah ada pada Penang dan juga yang dah ada pada Kulim. Yang kedua, saya nak dapat pandangan Syaril berkenaan dengan Golden Pass ni, ya. Sebab Golden Pass ini adalah satu insentif yang diberi kepada syarikat-syarikat yang nak menubuhkan pejabat mereka di Malaysia. Mereka akan diberi beberapa pengecualian yuran untuk employment pass bagi pengurusan kanan mereka, rental yang subsidized, beberapa kadar cukai yang mungkin dapat dikurangkan, relocation service. Again, cara saya nak tanya, ini insentif yang agak old school punya insentif. Adakah kita nak mengharapkan syarikat-syarikat yang terkemuka dalam bidang teknologi ni datang semata-mata untuk benda macam ni? Ya, Singapore bagi insentif macam ni, tetapi adakah bila kita compete dengan this type of incentive, kita akan dapat
the sort of companies yang kita mengharapkan. Dan last kali adalah beberapa komen yang kita telah pun membaca berkenaan dengan syarikat-syarikat tempatan yang rasa tidak ada obvious benefit kepada mereka, KL20 for now. Ya, ini some comments yang kita baca. Dan bukan sahaja itu, kita ambil contoh Junaid sekali lagi. Pengasas kepada syarikat Wahid Invest, iaitu syarikat fintech antara yang terbesar di dunia yang bercita-cita untuk buat listing. Beliau pun memberitahu kami di Kindred Stories bahawa ada usaha untuk melihat Malaysia sebagai second base mereka luar daripada US, but he didn't even meet any person of significance. Dia dijemput datang ke KL20, okay, good thing. Tetapi kita tanya dia sama ada dia telah berjumpa dengan any minister atau any senior. He only met one senior person. Senior person saja. Kuap saja yang showed him some Itu love. saja. Yang lain tak ada. Wasted opportunity. Pengasas kepada Wahid Invest datang. Ya, di mana antara pasaran terbesar mereka adalah Malaysia, tetapi tak dapat nak jumpa siapa-siapa. So 3 observations, Sarah, maybe quick response. Sure. Quick response on, let me do the second one dululah, soal adakah this golden pass, pass lain yang menjadi insentif ini cukup. Saya rasa jawapannya tidak cukup lah. Perkara ni macam icing on the cake sahaja. Kalau hanya mengharapkan ini, tak ke mana. Saya rasa ia perlu datang dengan perkara-perkara lain. Misalnya, mungkin GLIC kita kena dibawakan bersama dengan Moda Troka ini. Misalnya dengan melabur ke dalam dana ataupun the global fund of syarikat Dana Troka ini, barulah kita bawa mereka ke KL. So dia ada quid pro quo. Tak adalah kita kata, kita bagi you free pass, you datang. Tak. We invest in your fund. Kita jadi LP you, kita jadi investor pada you, and then in exchange of that, bukan hanya we want your return from your fund, we want you to open in KL. So saya rasa itu mungkin salah satu cara. Soalan tambahan, Syaril. Sorry, bukan nak mencelah soalan tambahan, sebab Syaril memang sedang buat kerja ini dalam apa yang dikenali sebagai private markets, kepada peluang pelaburan yang tidak disenaraikan di mana-mana bursa ataupun stock exchange. Syaril selalu sebut GLC. What about the private money in this country? I know some of the private money is investing in startups dan sebagainya, tetapi tak ada sangat, again, silos. Tak ada sangat usaha di mana GLC kita, Sovereign Wealth Fund kita ada, tetapi few and far between, bergabung dengan private office, private family office, ni toke-toke besar dan juga mereka yang ada kekayaan yang besar di Malaysia ini, demi satu pelaburan yang lebih strategik, menjadi LP kepada syarikat GPs yang datang sini. Itu saya setuju KJ. Saya setuju. Saya rasa itu mungkin sedikit kelompongan. Saya harap itu fasa seterusnya. Sebab GLIC dah melabur ke dalam pengurus modal tempatan. Itu ada penjana capital dan sebagainya. So local VCs GLIC ada yang support. Tapi family office, iaitu dana swasta yang bukan datang daripada kerajaan ni, tak ada kerjasama. Keluarga kaya lah. Keluarga kaya. Yang sudah mula menjadi lebih profesional. Dulu mungkin orang ingat, bila keluarga kaya ni dia toke besar dia dengan anak dia seorang, lepas tu dia orang decide lah nak melabur ke mana. Tapi sekarang ni ada beberapa dana pengurusan yang lebih profesional. Misalnya satu adalah daripada Hong Leong, Gaya Investment, yang memang lebih tersusun lah dan lebih profesional. Dan saya harap ada kerjasama dan koordinasi antara swasta dan awam dalam masa terdekat. Kedua ialah respon kepada poin KJ tentang ada beberapa pihak syarikat tempatan yang merasakan KL20 ni tidak memberi perhatian kepada mereka, dan juga kes Junaid. Saya rasa pada pandangan saya, pertama, soal syarikat tempatan ni mungkin perlu ada satu peluang jugalah dalam KL20 ataupun dalam event-event lain, memberi peluang pada mereka untuk tunjuk kepada crowd yang kualiti besar macam itu, depan Perdana Menteri, depan Menteri, dia pitch. Saya rasa mungkin itu ada point lah apa yang mereka komplain tu, because bukan mudah. Memang dah ada program-program yang di mana dia boleh tunjukkan kepada pelabur ataupun potensi pelabur apakah produk dia, apakah perancangan bisnes dia, tapi jarang sekali dia boleh duduk depan menteri dan juga mereka yang besar dalam industri ni. Dia mungkin tengok kalau foreigner datang barulah kita berduyun-duyun nak mendengar. So saya rasa itu
to be fair ada point. Cuma saya harap mereka juga boleh tengok gambaran lebih besar dengan menarik dana teroka, modal teroka yang internationally datang ke Malaysia. The hope is they will invest in you. And dia boleh membantu syarikat-syarikat pemula ini untuk menstrukturkan kisah mereka, cerita mereka, strategi mereka, their equity story, untuk pastikan syarikat-syarikat pemula yang berasal dari Malaysia ni boleh menjadi menarik untuk dana daripada luar. Yep. I think that's one thing Malaysian startups need to think about. Even we as I guess if we call ourselves startup dalam KS ni, kita nak jadi attractive to international capital. Kita bukan nak jadi atraktif hanya kepada sebab tu kita buat Kindred Stories. Sebab tu kita buat bahasa Inggeris, international market. Correct. Kita pun ada strategi juga. Betul. So Malaysian company saya rasa mereka tahu mereka perlu fikir international antarabangsa pada hari pertama. Yep. Dan dengan adanya dana teroka daripada luar boleh membantu ke arah itu. Alright. Yeah. So kita take a break dan kita kembali dengan topik seterusnya. Selamat kembali ke episod ke-99 Keluar Sekejap. Kita dah bincang panjang lebar berkenaan dengan isu teknologi, isu ekosistem syarikat pemula, isu syarikat modal teroka dan juga kejayaan dan juga mungkin kekurangan sedikit dari segi pencapaian KL20 Summit. Namun demikian KS setuju bahawa ini adalah satu usaha yang bagus. Dan kita harap bahawa roadmap tersebut akan menghasilkan kejayaan. Syaril, ada satu lagi perkara dasar yang perlu kita bincang. Mungkin dengan pantas sebab ada banyak lagi isu. Tetapi ini adalah isu yang perlu kita bincang sebab kita antara media yang menyokong usaha ini. Dan juga pernah pun kita bincangkan isu ni agak panjang lebar dan sudah menjadi kenyataan, iaitu penubuhan Energy Exchange Malaysia yang dikenali sebagai Energem. I hope I got the pronunciation right. Ini bagi melaksanakan perdagangan bekalan elektrik hijau merentas sempadan ke negara jiran. Explainer kepada penonton dan pendengar Keluar Sekejap. Kita, maknanya Malaysia, negara Malaysia melalui Jemaah Menteri telah pun membuat keputusan untuk menyokong inisiatif integrasi bekalan elektrik serantau melalui ASEAN Power Grid ataupun APG. Dan dalam bahasa yang mudah, apa sahaja tenaga yang dijana di Malaysia melalui sumber hijau sebagai contoh solar dan juga hydro. Hydro ni hydro electric power plant yang dijana melalui kuasa air boleh dijual, dieksport kepada negara-negara jiran kita. Isu ini berbangkit kerana Singapura memerlukan bekalan elektrik hijau ataupun bekalan tenaga yang dihasilkan melalui elektrik hijau sebab Singapura ni menarik seperti mana yang kita bincangkan tadi, pelabur-pelabur daripada luar negara yang nak supaya Singapura membekalkan elektrik hijau kepada kilang mereka, kepada kemudahan-kemudahan perniagaan mereka di Singapura. Dan Singapore, one thing about green electricity, as we know, Syaril, is that it is very land intensive. Dia memerlukan kawasan yang luas. Kalau kita nak buat solar farm, dia boleh dibuat di Bumbung, tapi berapa banyak sahaja bumbung yang kita boleh pasang solar. Kalau nak buat satu solar farm yang besar, dia memerlukan kawasan yang agak luas. Singapore simply does not have that, but they have a friendly and big hinterland neighbour known as Malaysia. Jadi kita pun dah ada beberapa syarikat-syarikat yang terlibat dalam large scale solar LSS yang dikeluarkan oleh Kementerian Tenaga, dan banyak juga yang telah pun memberi tahu kepada kerajaan, terutamanya daripada negeri Sarawak yang mempunyai kapasiti berlebihan daripada apa yang diperlukan, terutamanya daripada Bakun Hydroelectric Dam, untuk menjual lebihan tenaga itu ke negara-negara jiran yang memerlukannya. So kita sebut bahawa ini adalah untuk menyumbang kepada the ASEAN Power Grid, tetapi sebenarnya yang mendesak sekarang ni adalah sebenarnya daripada Singapura lah, because they need it for their investors and also for themselves, because they want to be seen as a country committed towards sustainable development. Maka kita perlukan mekanisme bagaimana nak jual, sebab kita tak boleh
jual macam tu saja. Dia kena ada struktur macam mana nak jual. Kalau tak, setiap penjana elektrik hijau dia akan cuba jual kepada Singapore. Dan mungkin akan ada perbezaan harga, tidak ada siapa yang menentukan harga. Although mungkin ada yang argue benda tu lebih baik. Yes, we're getting there. So, dengan itu maka Kementerian Petra, apa Petra ni? Kementerian Tenaga dan apa? Peralihan Tenaga dan air. Transformasi air, Petra. Okey. Kementerian Tenaga dan Air lah. Di bawah Yang Amat Berhormat Datuk Seri Fadilah Yusof, Timbalan Perdana Menteri, telah menubuhkan Enerjam. Okay, over to you, Syaril. Enerjam. Apa peranan Enerjam ni? Peranan Enerjam ini adalah untuk menjadi aggregator. Apa benda ni aggregator ni? Aggregator ni adalah keputusan 2 semifinal. Bagi kita ada aggregator result. Ya, I guess in a way, analoginya ialah dia kumpul lah. Dia aggregate, dia kumpul semua penjana-penjana yang berminat dan mampu untuk ekspor kepada pembeli. Dan barangkali dia pun ada hubungan dengan pembeli lah. So dia menjadi orang tengah lah. Dia aggregator, dia orang tengah. Dia ambil semua tenaga yang ada penjana ni, kemudian dihantar kepada pembeli Singapura. Bila dia jadi aggregator, andaian saya lah, ialah dia akan jadi penentu harga. Dia so nak memudahkan, aggregator ni ataupun pembeli tunggal di Malaysia ni, dia akan pergi ke syarikat-syarikat penaja elektrik hijau di Malaysia, Bakun dan juga syarikat LSS, Large Scale Solar, dan kata, kamu jual kat aku pada harga ini. Betul kan? Betul. Lepas tu dia beli, lepas tu dia buat deal dengan pembeli di Singapura untuk jual ke Singapura. Itu senario yang KJ jelaskan yang saya rasa salah satu daripada senario yang mungkin. Sebab kita tak jelas. Jelas. Adakah macam KJ sebutkan tadi? Saya jadi orang tengah, saya makan kat tengah. Basically lah. Dan kalau betul saya sebagai Enerjam ini boleh menjadi pembeli dan saya tak perlu tunjuk kepada penjana di Malaysia apa sebenarnya harga yang saya jual pada Singapura. Nombor satu, adakah itu adil? Kedua, adakah ini betul-betul willing buyer, willing seller? Ketiga, kalau saya buat macam tu, apakah yang berlaku dengan keuntungan yang saya buat sebagai orang tengah dan aggregator? Adakah keuntungan itu pergi kepada grid, penambahbaikan grid? Kalau pergi pada penambahbaikan grid, barangkali ia pergi pada Tenaga Nasional Berhad. Adakah penjana-penjana puas hati dengan perkara itu? Dia pergi ke QE Fund yang diuruskan oleh Suruhanjaya Tenaga, tak silap saya. Adakah penjana-penjana puas hati dengan keadaan sebegitu? Ataupun senario yang lain di mana saya jadi aggregator but there is transparency, ada ketelusan, dan saya bukan sangat ambil apa-apa keuntungan. Saya semata-mata mungkin just to cover my operational cost. Saya ambil sedikit margin untuk memastikan pasaran itu efficient, but nothing more. Saya lebih gemar dengan yang kedua kalau tanya saya, tapi kita belum tengok butiran. Saya difahamkan aggregator tersebut ataupun single buyer tersebut, pembeli tunggal di Malaysia, Enerjam, akan bertanggungjawab kepada proses auction, penjadualan, settlement dan juga redemption contract ini. So ada dia punya tugas lah. Dia bukan hanya makan tengah, lepas tu dia just pass through saja. Dia ada tugas dia. So entity ni mesti ada kepakaran untuk memastikan bahawa apa yang telah pun dibeli akan dihantar, dan barang yang sampai pun barang yang memang apa yang diminta. Cuma isu dia sekarang ini adalah siapa dia entity tersebut. Saya rasa ini adalah question mark yang besar. Saya rasa KJ dah sebut secara tak sengaja. Siapa yang saya andaikan jadi entity itu? TNB. Pembeli tunggal, single buyer. Dia memang istilah dia pembeli tunggal, single buyer. So istilah dia adalah single buyer, sama ada it's going to be TNB ataupun dia akan wujudkan satu lagi entity baru. Or is the single buyer that currently exist lah daripada TNB tu. Adakah dia akan jadi single buyer yang sedia ada ataupun lebih independent? So saya punya guess that is what the aggregator, who the aggregator will be. Kita juga difahamkan bahawa single buyer ni bukan konsep yang generik. Memang dah ada entity yang nama dia single buyer. Yes, correct. So I think we have to clarify that lah. Satu lagi persoalan KJ nak tanya pandangan adalah soal REX. REX ni Renewable Energy Certificates. Yes. Basically is it a form of carbon credit? I guess it's not carbon credit, tapi dia satu sijil. Pengesahan lah. Pengesahan sijil bahawa
saya telah mewujudkan satu megawatt hour I guess of green energy, tenaga hijau, dan sijil ini dalam keadaan satu dunia nak beralih kepada tenaga boleh baru ada nilai. So saya sebagai penjana, bila saya jana 1 megawatt hour misalnya, okay, this is my rack. Siapakah pemilik rack itu KJ? Kalau saya pemilik rack itu adalah saya penjana, mungkin saya boleh jual juga rack itu kepada pembeli. Kerana biasanya pembeli di Singapura barangkali adalah syarikat-syarikat antarabangsa yang nak tunjuk pada dia punya shareholder pada that I'm basically green, I want that rack. On top of selling electricity, I can also sell the certificate. Macam mana tu? Adakah itu pun terbabit dalam single buyer yang akan kumpul semua rack ini? Apa yang kita tahu adalah the issuance and redemption of the racks is also the single buyer. I see. Jadi dia juga akan kawal dari segi pensijilan itulah. I think they're quite powerful. That's quite powerful. So sekarang ni model dia adalah sama ada centralized model ataupun model yang lebih fleksibel yang dibayangkan oleh Syahril, di mana mereka menjadi aggregator dan juga mungkin menjadi exchange dalam erti kata yang sebenar. Bahawa dia tak set price tetapi semua jual melalui exchange tersebut dan pembeli datang tengok, okay, saya nak beli daripada LSS 1 sebab harga dia macam ni, LSS 2 mungkin harga dia lebih mahal sekarang ni, and then dia just menjadi seperti exchange lah. Jadi macam bursa. Ataupun dia lebih interventionist dan aktif macam dibayangkan oleh KJ. So saya tak pasti model mana yang akan terjadi. Tapi asasnya adalah ini projek pilot yang pertama lah, 100 megawatt ni. 100 megawatt dahulu. Ya, dia akan mula dengan 100 megawatt dahulu. Dia akan tengok dari segi stability, dari segi interconnection, dari segi semua proses lah sebelum dia memperluaskan lagi. Saya tak menjangkakan bahawa ia akan dapat memenuhi ribuan megawatt yang diperlukan oleh Singapura ataupun gigawatt yang diperlukan oleh Singapura. Kalau tak silap saya, Singapura mempunyai perancangan mengimport sebanyak 3.5 gigawatt menjelang tahun 2035. Tetapi good start. Good start sebab ada struktur, ada dia punya proses, cuma kita nak tahu bukan model dia. Bukan model dia lah. So kalau betul dia berkuasa seperti mana model senario yang KJ jelaskan itu, bagaimana nak pastikan dia mencapai matlamatnya asal lah. Untuk pastikan ada willing buyer, willing seller. Dan mungkin di situ perlu ada a share of the economics with the generators. Last, Syahril, sebab ialah apa yang dia beli daripada penaja, harga penjana, harga yang single buyer pembeli tunggal ni beli daripada penjana sudah pasti adalah lebih rendah daripada apa yang dia nak jual kepada Singapura, sebab dia akan ambil margin sikit. Soalan dia adalah berapa macam mana transparency, price transparency, dan kedua macam saya kata tadilah, dia nak hasil kutipan ni dia nak buat apa? Adakah dia nak guna untuk infra, penambahbaikan infra, ataupun dia akan kembalikan sebahagian kepada penjana. So these are details that kita belum tahu lagi, dan kita akan follow story ni. Agak kompleks, agak technical, tetapi saya dan Syahril minat dalam benda-benda macam ni, dan kita akan update dari masa ke semasa apakah the real terms and conditions nanti. Moving on to other issues, Syahril, negara kita dikejutkan dengan seorang akademik daripada Amerika Syarikat, tak silap saya, yang telah pun datang ke negara kita, dan beliau telah membuat onar di negara kita dan telah pun balik ke negara asal. Siapa dia? Bruce Gilley, betul lah sebutannya? Gilley. Tak tahu. Bruce Willis. Bukan Bruce Willis. Bruce Willis, okay. Okay, Bruce Jamban ni apa dia buat? Dia datang ke Universiti Malaya dan dia adalah seorang akademik yang sangat-sangat pro-Israel dan pro-Zionis. Kalau tengok di akaun X dia pun ada bendera negara yang dinamakan Israel itu. Dan beliau telah mengadakan satu sesi atas jemputan dari Institut Pengajian Cina Universiti Malaya. Dia buat whatever lah, syarahan ataupun bengkel. Tak ada siapa tahu pun. Dia sendiri terpaksa bagi tahu semua orang dengan menceritakan, inilah yang saya sebut, dan saya cakap benda yang memang kontroversi di Malaysia. Jadi tak ada orang ambil tahu pun lah sebelum dia buat ciapan tersebut. Tapi bila orang tahu, sudah tentu ada kemarahan yang memuncak sehingga dia dibatalkan hari-hari selepas. Masalah dia ni, apa yang dia syarah ke
dia punya ucapan tweet dia ataupun X dia? Saya tak tahu apa yang dia syarah melainkan apa yang dia tulis dalam ucapan itu. Okay. Apa dia yang dia tulis? Ya, dia menyebut bahawa, saya sebut bahasa Inggeris, a country whose political leaders advocate a second Holocaust against the Jewish people will never be a serious player in world affairs and will certainly never be a friend or partner of the US. Basically, kalau negara itu ada kepimpinan politiknya yang mengesyorkan bahawa dibuatkan sekali lagi Holocaust, tragedi besar pada Perang Dunia Holocaust Kedua. apa? Holocaust adalah peristiwa tragis yang sangat-sangat serius yang telah membunuh 3 juta lebih jutaan orang Yahudi oleh rejim Nazi pada ketika itu. Hari ini dijadikan alasan kepada genosid yang dibuat oleh negara yang berasal selepas Holocaust itu, Israel, terhadap orang Islam dan orang Palestin. Tapi poin dia adalah, dia kata kalau negara kita ni pemimpinnya cakap tentang Holocaust kedua, patut ada Holocaust kedua, kononnya kita nak menghancurkan semua orang Yahudi, maka kita tidak akan jadi sebuah pemain besar dalam isu antarabangsa. 2 perkara lah bagi saya. Kita tak pernah pun, Malaysia tak pernah pun kata bahawa kita nak hancurkan orang Yahudi. Tak pernah pun kita buat begitu. Yang buat begitu adalah orang Eropah dulu. Dan sebab guilt mereka dan rasa bersalah mereka, orang Palestin yang dijadikan mangsa. Sebenarnya kita sentiasa menekankan perbezaan antara Judaism dengan Zionism. Kan cara? Betul. Kita sentiasa menekankan, kita tak ada masalah dengan Judaism. Kita tidak ada masalah dengan orang Yahudi. Tetapi kita ada masalah dengan Zionism. Betul. Zionism ini adalah kepercayaan dan ideologi politik yang nak melihat kepada displacement ataupun usaha untuk keluarkan orang bukan Israel ataupun orang bukan Yahudi daripada kawasan yang sekarang ini menjadi kawasan yang bermasalah, dan untuk menubuhkan sebuah Zionist state, iaitu Israel. So apa yang Bruce cakap ni memang factually tak betul lah. Dia menuduhkan kita, Malaysia, mempunyai pendirian dan dasar ingin membunuh orang Yahudi. So itu adalah satu penipuan, satu tuduhan yang berat dan tak betul, dan melangkaui perbincangan akademik. Saya rasa pertamanya kita tak ada masalah menjemput para akademik daripada dunia untuk datang ke Malaysia membincangkan isu secara ilmiah. Tetapi bila dia cross the line, cakap benda yang tak betul dan menjadikan ini sebagai pentas propaganda kepada pendirian dan kepercayaan dia, iaitu kepercayaan Zionism, saya rasa kita tidak ada tak teragak-agak untuk membatalkan dan untuk minta dikeluar daripada Malaysia. So I think apa pendirian Kementerian Pengajian Tinggi itu memang betul lah. Apa yang disebut oleh Datuk Seri Dr. Zamri, dia kata kita tak ada masalah dengan academic freedom. Sebab saya ada baca beberapa rencana yang mengatakan bahawa Malaysia ni tak tolerate academic freedom from Malaysians. Dia kata apa salahnya kita dengar pandangan daripada orang lain dan kita debate secara ilmiah, secara intelektual, dan kita patahkan hujah dia secara ilmiah. Tapi masalah dia, pandangan dia bukan pandangan yang ilmiah, pandangan yang berasaskan kepada benda yang salah, satu penipuan jelas. Dan saya setuju juga dengan pandangan daripada KPT dan kerajaan bahawa Universiti Malaya telah melakukan kesilapan dalam due diligence mereka terhadap Bruce Gailey ni. Kalau nak jadi devil's advocate KJ, walaupun saya sependapat dengan KJ dalam hal ini, dalam kes spesifik ni, bagaimana nak pastikan pendirian sebegini tidak tergelincir kepada satu keadaan di mana kita sangat-sangat berjaga-jaga dan terlalu konservatif dalam membenarkan pandangan, bukan hanya daripada orang luar tapi dalam Malaysia sendiri di kampus yang sepatutnya menjadi tempat perbincangan dan perdebatan ilmiah walaupun kita tak setuju dengan pandangan dia. Ni lain daripada soal Israel ni, tapi in general macam mana nak pastikan kita tak tergelincir? Saya rasa bila pandangan itu tidak diberi berdasarkan kepada fakta yang tak betul, dengan tujuan untuk menyebarkan propaganda yang jahat, dengan tujuan untuk mengelirukan orang, saya rasa tidak ada masalah. Kita pernah ada banyak perdebatan di kampus. Saya pun pernah terlibat
dalam isu politik, dalam isu hak asasi manusia dan sebagainya. Tetapi bila kita dituduh atas benda yang kita sendiri tak buat ataupun bukan pendirian kita dengan niat untuk menyebarkan propaganda yang palsu, saya rasa itu the line. The line that you don't cross. I think it's quite easy to see where the line is. I don't know if it's that easy. You see? Saya rasa dalam hal Bruce Gilly ni, saya intuitively rasa memang saya setuju. Yang patut dia dibatalkan dan dia keluar. Tapi kalau nak suruh saya explain pada diri saya sendiri intellectually, how do you make a separation between this and katakanlah ada satu lecture tentang I don't know socialism yang mungkin bagi ramai orang sensitif dan ramai orang tak setuju dengan konsep socialism. Okay, sebagai contoh, dia pensyarah datang, dia kata socialism ini baik kerana di bawah kapitalisme yang diamalkan oleh Malaysia pada hari ini, seperti mana negara-negara lain, jurang pendapatan dan juga jurang kekayaan semakin melebar. Dan di bawah sosialisme, kita akan melihat pengagihan yang lebih adil kepada semua dan orang kaya akan tidak menjadi lebih kaya dan orang miskin akan mendapat pembahagian yang lebih adil. Itu sosialisme. Okay? Berbanding dengan Malaysia adalah negara di mana kepimpinan mereka menuntut supaya orang Yahudi dibunuh seperti mana yang dibuat pada Perang Dunia Kedua. I think it's quite clear. Tapi dalam contoh pertama tu KJ, mungkin pensyarah itu yang kita imajinasikan itu akan kata, dan kerajaan seperti kerajaan Malaysia ni komplisit dalam sistem kapitalisme yang telah meletakkan anda sebagai orang yang di bawah. So itu pun dah mula bukanlah menghasut tapi memberikan satu keadaan yang kritikal, yang sangat-sangat sensasi. I see where you're getting at. You know, I see where you're getting at. Tetapi bila nak kata komplisit dari segi economic justice dengan pembunuhan besar-besaran, saya rasa ada the spectrum of evil here, you know. And I think saya faham apa yang dimaksudkan oleh Syaril dan kita nak letak line dekat spectrum of evil ni susah. Tetapi mass murder versus economic subjugation, I think it's quite clear lah. You know, that one is a economic system yang boleh dicorrect. Satu lagi adalah satu benda yang objectively is just evil lah. Anyway, bagus yang dia dah tak ada kat sini. Dan kalau nak cakap tentang academic freedom, saya rasa kita pun ada topik lain selepas ini menunjukkan negara yang kononnya paling demokratik pun ada juga had pada minda mereka. So bila kita bangkitkan kenapa reaksi Malaysia terhadap Bruce Giley ni adalah sangat ekstrim. Ini di kalangan orang yang sangat liberal lah, ya. Sedangkan kita jelas bahawa dalam Bruce Giley ni memang tak ada kompromi, memang tidak ada middle ground. Patutnya dia tak dijemput in the first place. Tetapi di Amerika Syarikat, kalau nak cakap soal kebebasan akademik, kebebasan di kampus universiti, sedang berlaku satu pemberontakan besar yang mungkin boleh disamakan dengan apa yang kita melihat, mungkin kita buku sejarah melihat, kita tak lahir lagi pada tahun 1968, iaitu demonstrasi mahasiswa di Amerika Syarikat terhadap perang di Vietnam 1968, circa 1968. Sekarang ini kita melihat banyak demonstrasi, banyak sit-in ataupun pelajar-pelajar mahasiswa yang duduk di kemah-kemah di kampus mereka sebagai tanda protes terhadap, pertamanya, dasar kerajaan Amerika Syarikat berkenaan dengan genosid di Gaza. Yang kedua, dan ini lebih berkenaan dengan universiti mereka, terhadap dasar universiti mereka sendiri dari segi pelaburan yang dibuat oleh tabung-tabung endowment universiti mereka kepada syarikat-syarikat yang ada kaitan dengan Israel. So mereka tuntut pertamanya supaya ada perubahan dasar daripada kerajaan Amerika Syarikat, jangan lagi menyokong Israel, jangan lagi bagi duit kepada Israel. Baru-baru ni Kongres telah setuju untuk menghantar berbilion-bilion US dollar kepada Israel selain daripada duit yang dihantar kepada Ukraine. Dan yang kedua, mereka minta supaya universiti mereka yang mempunyai dana-dana endowment yang besar ini divest ataupun keluar daripada syarikat-syarikat yang dilabur yang ada kaitan dengan Israel. That's the gist of the situation. Dan apabila berdepan dengan protes seperti ini, spark dia berlaku di universiti di New York yang bernama Columbia University, antara universiti Ivy League lah, universiti yang tradisi mempunyai ranking yang tinggi di Amerika Syarikat, di mana presiden universiti tersebut telah pun minta bantuan daripada pasukan keselamatan New York untuk datang dan untuk tangkap
beberapa pelajar dan tindakan tersebut telah mencetuskan satu kemarahan yang lagi besar lah. Satu adalah kemarahan terhadap dasar universiti yang melabur kepada syarikat-syarikat yang ada kaitan dengan Israel. Lepas buat demonstrasi, datang pula pasukan keselamatan, bukan hanya untuk NYPD lah, polis polis, ya, tetapi untuk arrest beberapa demonstrasi itu berlaku. Tambahan pula ada juga perkembangan di universiti lain. Kalau tak silap saya, di University of Southern California, USC, biasanya dia punya commencement ceremony ni ataupun graduation ceremony ni ada seorang yang dipilih untuk menjadi jurucakap bagi pihak universiti, seorang graduan yang diberikan nama valedictorian. Pelajar yang paling cemerlang lah akan memberi ucapan. Kali ini dibatalkan kerana valedictorian, pelajar yang paling cemerlang di USC pada tahun ini yang akan berucap di majlis graduation ceremony ni adalah pro-Palestine. So you can see, I mean, you know, di manakah freedom of speech. Correct. Dan banyak politician kata semua demonstrasi ini adalah anti-Semitic. Anti-Semitic ni anti-Jew lah, anti-Yahudi. 2 poin KJ. Satu ialah soal bagaimana nampak, kalau nak tengok positif, ada perbezaan antara generasi di Amerika Syarikat. Bagi mereka yang muda dan ramai ni, yang demonstrate ni bukan orang Islam pun, bukan orang Palestin pun, malah ada orang Yahudi di situ yang sangat-sangat pro-Palestin dan tidak setuju dengan genosid yang dibuat oleh negara Israel. Jadi di sini memberikan sedikit harapan, sebab kita tahu suka tak suka, memang tak suka lah, tapi suka tak suka Amerika Syarikat masih lagi kuasa besar yang akan menentukan, mempengaruhi outcome krisis ini dan juga krisis-krisis yang akan datang dalam Timur Tengah. Kita nak satu keadaan di mana sekurang-kurangnya kepimpinan politik di Amerika Syarikat ni tidak sangat terlalu pro-Israel seperti mana sekarang dan sebelum-sebelumnya. So mungkin ada harapan untuk generasi akan datang. Yang kita sebut dari itu, sedikit silver lining genocide ini kalau ada, ialah mungkin ada hasil yang boleh kita tuai ataupun orang Palestin tuai pada generasi akan datang, sebab orang semua dah nampak betapa kejam dan kejinya Israel. Kedua ialah the hypocrisy yang kita sebutlah soal academic freedom ini. Di samping ada orang Malaysia yang bising tentang pelayanan kita tentang Bruce Gilley ni, kurang-kurangnya Bruce Gilley ni kita tak umban dalam penjara, so dia keluar saja. Tapi dalam kes demonstrators ini dicap sebagai racist, sebagai anti-Semitic, kemudian ditangkap. Jadi saya nampak hipokrisi ini juga akan menjadi lebih terdedah. Dan saya sukalah apabila melihat respon dan reaksi dari kalangan fakulti itu sendiri yang tidak 100% pro-Israel. Ramai juga fakulti-fakulti di Columbia, some of these universities yang juga walk out kerana tidak setuju dengan polisi dan dasar ini. So memang ada perkara yang sedang rancak berlaku di Amerika Syarikat dan tidak semua sehaluan. Cuma masalahnya adalah dua kandidat presiden ni, termasuk presiden sedia ada ni, sangat-sangat jelas mereka pro-Israel. That's the problem dengan kepimpinan US. Mungkin rakyatnya ada yang kita boleh berikan sedikit harapan, but the leadership, the political leadership is extremely pro-Israel. I think itulah satu rumusan yang baik. Balik kepada Bruce Gilley ni, adakah mungkin, saya tak pasti apa yang dia cakap di seminar tersebut, sebab isu dia tertumpu kepada ciapan dia. Tetapi kalau diketahui tentang pendirian dia pada awalnya, adakah patut mahasiswa yang hadir pada itu bertindak seperti mahasiswa di kampus-kampus Amerika Syarikat dan humban Bruce Gilley itu dalam store dan kunci pintu tersebut? Barulah kita nampak agresif sikit. Ataupun mungkin dia tak sedar lah. Mungkin dia tak sedar. Satu lagi tentang Bruce Gilley ni, just as a final thing, bila dia keluar daripada Malaysia, dia tak puas hati. So dia buat ciapan satu lagi yang kata jangan pergi ke Malaysia. Sebab Malaysia ni negara yang tak selamat. Right. Saya rasa memang dia ketagih attention ni. Dia ketagih perhatian. Sepatutnya kita dah humban dalam store, barulah tak selamat. Tapi anyway, kita difahamkan bahawa dah ada kenyataan daripada Kedutaan Amerika Syarikat, kalau tak silap, yang mengatakan bahawa Malaysia ni sebenarnya selamat. Dan memang ada gambar dia pergi ke museum, pergi ke bird park, naik MRT. Dan dia pergi museum, dia ambil gambar menunjukkan bahawa dia penulis buku yang mempromosikan penjajahan kan.
He wrote a book. He wrote a book basically arguing for the merits of colonialism. Oh, wow. So dia pergi ke museum, dia ambil selfie, dia kata macam biasalah museum-museum di negara Malaysia ni akan negara pembangun ni akan membakul sampahkan jasa UK dan sebagainya. So kita dah tahu dah dia punya pemikiran itu sangat-sangat pro-kolonial, pro-Israel. So saya tak kenal pun dia sebelum ini. Lesson here is bila kita jemput siapa-siapa pun lah, tak kira lah daripada Amerika Syarikat ke, daripada Wak Imah daripada Malaysia pun, kita buat due diligence yang terbaik lah, due yang terbaik. Okay. What else? Of the week. Politik nak cakap pasal PRK. Oh my god. Kita break lah sekejap. Dah sejam 10 minit dah ni. Okay, kita break sekejap dan kita kembali dengan segmen politik. Okay, selamat kembali ke episod ke-99 Keluar Sekejap. Syaril, episod ni agak panjang. Mungkin sebab anticipation kita untuk episod yang ke-100 kot. Ya, tapi kita nak jelaskan kepada penonton pendengar Keluar Sekejap, memang tak ada big surprise lah. Tak ada akan jadi episod biasa lah. Tak ada mungkin kalau kita tak tahu lah tim kita yang besar ni ada perancangan maybe kalau yang mengharapkan ada interview dengan bosku ke apa ke, not yet. Okay, anyway, ini berkenaan dengan PRK yang sedang berlangsung. Mungkin kita nak bincang sedikit, iaitu Kuala Kubu Baru. Syaril, ada apa-apa pandangan berkenaan dengan PRK ni? PRK ni penting ke? Sebab dia macam kalau siapa menang pun dia tak akan efek kerajaan negeri Selangor. So PRK ni memang tak best lah. Dia satu PRK yang kalau keputusannya lain daripada yang sepatutnya adalah Pakatan Harapan patut menang dan menang selesa, dia akan jadi buang mulut lah. Kerana dia kata macam mana di KKB DAP boleh kalah. So itu boleh jadi big story. So kalau tak, then whatever lah. Pertaruhan dia agak besar lah untuk DAP. Downside dia sangat-sangat besar. Downside risk dia besar. DAP menang 4,000 kalau tak silap pada pilihan raya negeri yang lepas. Betul. Konstituensi ni jadi dah hampir 50-50. Hampir. 50 Melayu dan 50% bukan Melayu. Dibahagikan kepada Chinese dalam 30% dan selebihnya Indian dan lain-lain. So boleh dikatakan mixed constituency. Dalam mixed constituency yang semi-urban ni, KKB ni tak adalah jauh sangat daripada Lembah Kelang. Ni jadi kursi tradisi DAP ni, sweet spot DAP. So apa yang Syaril kata tu memang betul. Dia punya downside sangat besar untuk DAP dan dia punya upside untuk PN juga sangat besar. Walaupun dia tak dapat tumbangkan kerajaan Selangor, dia dapat bragging rights ataupun hak bragging ni? Hak cita sedap. Hak cita sedap dan cakap besar. Kita mencipta terminologi yang baru untuk DBP. Bragging rights adalah hak cakap ni cita besar. Cita sedap. Hak cita sedap. Okay, dia mendapat hak cita sedap yang best lah. Untuk setahun ni lah. Dia menang di Kuala Kubu Baru. So apa chances of PN menang kat sini? Non-zero. Non-zero. Okay, that's obvious. Tapi lebih nampak macam ada peluang yang lebih besar daripada sepatutnya. Kerana macam kita sebut tadi, PRN ni dah menangkap dah momentum gelombang kepada Perikatan Nasional ni pada 2023 tu dah ditangkap dan keputusannya masih menang dengan agak selesa, 4,000 lebih. Kalau kalah, sangat cerita yang sangat-sangat besar lah. Saya rasa dengan beberapa perkembangan, contohnya boykot daripada MCA yang tidak mahu terbabit dengan kempen. Kenapa MCA boykot? Kita kena tanyalah Presiden MCA. Bagus juga kita tanya dia. Bagus juga kita tanya Datuk Seri Dr. Wee Ka Siong. Apa sebenarnya point untuk boykot KKB? Bagus kita tanya di sini. Saya rasa bagus kalau dia ada kat sini. Okay. Tapi mungkin boleh menyumbang sedikit kepada kekurangan undi. Orang mungkin selalu sindir MCA, ketawakan MCA, tapi dia masih ada. Dia masih ada. 1% pun ada something. 1% pun ada something. Kemudian adakah Ramasamy telah umumkan bahawa dia akan turun dengan parti dia. Tak ingat apa nama parti baru dia. Profesor Ramasamy. Minta supaya ada boykot. Dia tak kata undi PN, tapi dia kata Indian don't vote for PH. Lepas tu penubuhan parti baru oleh Punitan. Punitan ni sahabat kita dulu. Dia pemuda MIC. Dia telah tubuhkan parti baru Indian yang join PN. Itu juga akan memberi tekanan sedikit, kepada Indian community di sana supaya undi PN. Correct.
So and then maybe one more, iaitu adakah pengundi tegar di AP akan keluar mengundi. Yang mungkin tak terpengaruh dengan faktor-faktor tu, tapi dia sendiri tak rasa keterujaan. Kita tahu dalam PRK ni biasanya terus teranglah pengundi asas DAP ni banyaknya adalah kaum Cina dan mereka jarang keluar dalam PRK. PRN pun kurang daripada PRU, tapi PRK mungkin lebih kurang lagi daripada PRK. Saya nak rumuskan KKB ni dengan 2 angka saja. Dan 2 angka ni adalah angka yang simbolik kepada politik negara pada hari ini. 90-80. Okay. Apakah itu 90-80? KKB ini adalah Battle of 90-80. Dan di mana 90-80 ni juga akan menjadi angka-angka yang penting untuk PRU yang ke-16. 90 ni adalah sokongan pengundi Cina terhadap PH/DAP. Itu dia punya base. Tak lari daripada 90. Ya? Sebab 10% ni yang saya sebut 1% tu actually 10% lah. Masih lagi dengan MCA. 90% tapau oleh DAP. Dan juga mana-mana parti yang DAP sokong lah, sama ada PKR ke Amanah ke BN juga. Tak tahu transferability untuk BN, tapi DAP gets 90% for 2 reasons. Yang pertama, sebab China memang sokong DAP. Ya, itu the reason. Dia memang suka DAP best untuk diorang, dan diorang agak taksub terhadap DAP lah. Dan yang kedua reason dia sokong DAP adalah kerana alternatif tak ada. MCA lah the only alternative, dan buat masa ni MCA agak tak berapa bermaya untuk lawan DAP. So that 90 lawan dengan 80. Apa 80 ni? 80 adalah jumlah sokongan Melayu terhadap Perikatan Nasional sekarang ni, termasuk di Selangor. 80%. Itu establish pada PRN tahun lepas. So siapa yang dapat turn out that 90 and that 80 akan menang. Kalau DAP punya 90 tu, which is their maximum, their max, kurang sebab tak keluar mengundi, saya tak yakin yang 90 ni akan mengundi PN, tapi tak keluar mengundi, dia bahaya. Kalau 80%, kalau PN dapat menghampiri the full maximum 80% of the Malay votes, and that 90 drops, that's when Perikatan Nasional boleh menang. That's the 90-80 theory, Syaril, yang saya telah mencipta. That's a really good theory, KJ. And kalau saya boleh tambah to that theory sedikit tentang PRU 16, bukan tentang KKB, I would argue, saya boleh hujahkan, kalau betul-betul lah dia 90-80, 80 untuk Perikatan Nasional dah cukup untuk menang Malaysia. Wow. I think, so I would question, adakah Perikatan Nasional can claim to be at 80? Itu peak PN is 80. Okay. Yeah. Peak PN is 80 and peak DAP atau peak PH 90. Saya rasa the problem with PN is dia punya distribution, perkongsian antara 80 tu tak sekata. Mungkin di Terengganu, Kelantan dia lebih 90. 95 maybe. Tapi maybe di Melaka, di Johor, it's 70, 65, I don't know. Tapi apa yang kita tahu daripada PRN yang lepas, Selangor dah jadi 80. Yeah. So kemungkinan negeri-negeri selatan ni pun dah menghampiri 80 tu adalah sangat-sangat besar. Kalau nationally it becomes 80 plus, I think even 90 non-Malay support to PH is not enough. So kita akan pantau berdasarkan teori KJ 90-80 ini, betul tak 80 untuk PN tu ada? Yeah. Dan adakah ia sekata? So KKB ni game dia adalah turnout. Game dia turnout. Siapa yang dapat keluarkan pengundi dengan lebih akan menang. Kalau pengundi Melayu 80% and above, dan pengundi not 80% lah, 70%, ya, sebab kalau PRN yang lepas dia dalam 60%, ya. Saya difahamkan pengundi Cina yang lebih ramai keluar dari segi peratusannya pada PRN yang lepas, tetapi kalau dapat pengundi Cina tu ataupun turnout Chinese voters tu kurang ataupun jatuh, dan pengundi Melayu kekal pada 65% ataupun ke atas, then you may see a shift. Even sahabat kita Dr. On Kan Meng yang buat modelling ni, dia kata kemungkinan besar DAP menang, tapi menang kurang daripada 1000 majority, which is tight. Which is tight and menjadi kemenangan moral pada PN kalau dia kalah hanya dengan bawah 1000. Early days, dan saya tengok setakat 2 hari kempen ni, memang tajuk kempen ni bodoh lah. I mean, mempertikaikan sama ada kursus di Universiti Malaysia Pahang ni wujud ke tidak, sama ada dia diiktiraf oleh MQA, berapa banyak A yang si calon daripada DAP ni dapat untuk SPM. I mean, come on guys. I mean, this is irrelevant. I mean, okay lah, kita nak tahu dia latar belakang pendidikan dia, tetapi
your SPM results is not going to influence. Dia dedah kan, dia dapat semua A. Dia dapat straight A lah sebab dia start attack dulu calon daripada Perikatan Nasional ni, kata dia punya masters ni Koman ni masters lah. Dia palsu. Lepas tu bila dah dibuktikan bahawa memang UMP bagi masters ni, dia kata bukan MQA, it's a university recognized, I think based on APEL, based on pengalaman kerja. So memang ada, dan kita sokong siapa-siapa nak upgrade themselves, dapat masters. Takkan orang Oxford je nak jadi menteri dengan MP kan. Contoh. Manchester dengan LSE pun juga. So I mean, to me, takkanlah kita nak debate pasal benda ni. So it's stupid. So for both sides, sila tingkatkan lagi kualiti perbahasan dan perdebatan untuk ni lah. Tak payah nak tunjuk sampai sijil tadika nanti, please lah. Okay. But I got straight A's for SPM also. On your tadika? FYI, no my tadika. Okay, alright. SPM, straight A1. So FYI. Well done. Didn't mean anything. Doesn't mean anything. Okay. Alright. So kita nak buat of the week. But just FYI, because I don't want to leave it hanging. I did GCSE, not SPM. I was straight A's as well. Just okay. Just so that we register that. But it doesn't mean anything. Doesn't mean anything. Okay. We're still where we are. We're still where we are. We still on this couch. Duduk atas sofa cakap. Duduk on sofa. Okay, anyway, let's go. Yes. So maybe I do my listen of the week, which is not menggantikan watch of the week saya. Ada dua yang saya nak share ke je, ialah dua wawancara bersama dengan orang yang mungkin tidak digemari oleh orang Islam sangat. Satu ialah interview by Ezra Klein terhadap Salman Rushdie. Salman Rushdie ni penulis buku Satanic Verses yang pernah ada keluar fatwa oleh Ayatollah Khomeini dari Iran untuk halal dibunuh katanya. Dia sekarang ni satu mata je. Dan satu mata saja sebab memang ada percubaan untuk bunuh dia beberapa tahun yang lepas. Tikam mata dia dan tikam dia belas kali lah, tapi terselamat ataupun disembuh. Dan ia satu wawancara yang saya tertarik atas dua sebab. Satu ialah ia menceritakan apa saja pandangan kita tentang Salman Rushdie dan juga buku tersebut. Satu, ia menceritakan bagaimana dari perspektif dia, bagaimana satu event ataupun satu perkara yang dia buat dalam hidup boleh mendefinisikan hidupnya selama-lamanya. Kedua ialah bagaimana image awam, public image, boleh menggantikan the real person. So apa yang orang anggap tentang dia dengan apa yang dia sendiri adalah secara peribadinya, mungkin dua orang yang berbeza, dua entiti yang berbeza, tetapi the public self itu telah mengatasi the private self. So dari situ saya bukan nak sebut simpati, tapi ada rasa sedikit empathy di situ. Sebab kadang-kadang saya tak tahu KJ, saya pun rasa macam tu. People judge me ataupun assess me on my public image, and they don't even care about the private self. Kedua ialah satu lagi lebih kontroversi. The Rest is Politics kan, dia ada satu lagi line, iaitu The Rest is Politics Leading. Wawancara. Dan wawancara terbaru KJ, I listen to it today, bersama dengan Ehud Olmert. Bekas Perdana Menteri Israel. Okay. Selepas Benjamin Sharon. He defeated Netanyahu. Of course dia Perdana Menteri Israel. Banyak perkara yang dia cakap dalam wawancara tu saya sangat-sangat rasa marah, tak setuju. Tapi saya rasa macam kadang-kadang kita kena dengar daripada perspektif orang yang kita berlawan ataupun kita tak setuju itu. Dan pada pandangan Olmert, dia ceritalah tentang bagaimana dia cuba mencapai a peace deal, in his words. Dan pada waktu itu dia tolak oleh Palestin, dan dia juga sangat-sangat marah dengan Netanyahu sekarang. Dan kalau berbanding dengan kerajaan kepimpinan Israel sekarang, dia lebih sentris lah berbanding dengan tapi still of course Israel, still a Zionist to the core. Tapi saya tertarik mendengar penjelasan, penceritaan dan pengharapan beliau tentang a two-state solution. So at least dia ada berkata tentang two-state solution dan bagaimana penyelesaian jangka panjang, dan bagaimana dia dan juga pemimpin Israel perlu menjual naratif ini kepada orang Israel satu hari nanti. Mengatakan bahawa untuk keselesaan jangka panjang, orang Israel perlu suka tak suka menerima hakikat kena ada satu lagi negara berdaulat Palestin. So anyway, two interesting interviews, kedua-duanya dalam sejam.
So bersama Ezra Klein is a podcast, New York Times podcast bersama dengan Salman Rushdie, dan kedua adalah The Rest is Politics. Ini your watch or listen? My watch/listen of the week. Okay. My watch of the week adalah satu event yang berlaku setiap tahun, iaitu White House Correspondents Association Dinner di Amerika Syarikat. So setiap tahun kumpulan media yang membuat liputan daripada Rumah Putih, White House, iaitu pejabat dan juga kediaman Presiden Amerika Syarikat, dia ada persatuan dia lah. Dia ada persatuan dia dan dia akan buat majlis makan malam. Dan dalam majlis makan malam ni dia akan pilih seorang komedian biasanya untuk datang dan untuk roast. Roast ni untuk mengejek Presiden, orang politik dan segalanya. Dan Presiden sendiri akan tampil untuk roast semua orang lah, termasuk media. Tahun ini tugas komedian ni diberikan kepada Colin Jost, seorang komedian daripada Saturday Night Live. Persembahan dia okay, not the best that I've seen. Tapi saya nak bangkitkan untuk KS sebab ada banyak benda yang kita sekarang ni tak setuju dengan Amerika Syarikat. Amerika Syarikat ni pendirian kerajaan dia sangat, kalau nak guna perkataan kasar bangsat lah. Tetapi satu benda yang saya selalu suka tengok adalah the ability of them to make fun of themselves. Yang saya rasa tak ada mungkin di Malaysia ataupun di negara-negara Asia lah. Kita bila datang pada satire ni, kita agak sensitif. Malaysia susah nak faham irony. They don't always get it. Yang kita sarkastik. So bayangkan kalau ada Persatuan Wartawan Malaysia membuat majlis makan malam di mana salah seorang daripada wartawan ataupun pelawak diajak untuk memberi ucapan di mana dia mengejek semua ahli-ahli politik yang ada, termasuk Perdana Menteri dan Perdana Menteri berdiri untuk mengejek semua orang lain. Saya rasa there will be a huge uproar in Malaysia. Bukan budaya kita. Bukan budaya kita. But I feel that dia diffuse a lot of things lah. Untuk satu malam dia diffuse kan. Biden di situ dia cakap dia banyak mengejek Trump lah. Dia kata sekarang ni stormy weather for Trump. And then of course Colin Jost dia banyak mengejek Biden dari segi usia dia. So I think maybe kita nak kena melihat kepada satu iklim politik yang tak always serious lah, you know. Cuma persoalan dalam soal White House dinner ni, adakah tradisi ni akan berterusan? Kerana di Amerika Syarikat pun nampak the satire ataupun the collegiate nature lah, yang mana kedua-dua belah pihak nampak ada kesepaduan itu ataupun boleh semakin terhakis. Semakin terhakis semangat tersebut. Okay. Read of the week. Selain daripada saya punya KL20 yang diejek oleh KJ, maybe I should share the book I'm reading. Buku yang saya sedang baca adalah buku daripada Stanley Wolpert, Nehru, A Tryst with Destiny. Nehru, Jawaharlal Nehru adalah pengasas India, Perdana Menterinya, dan dia biografi lah tentang Nehru. Saya tertarik tentang bukan hanya buku ini, biografi ini, kerana sangat-sangat, dan saya belum habis lagi. It's a big book, but very very fascinating. Umurnya menceritakan latar belakangnya sampailah kemerdekaan India. India ni melalui partition, dia pecah daripada Pakistan, dia pecah dua sehingga menjadi Pakistan dan India. Tapi saya tertarik dengan India tu sendiri, KJ, kerana bukan hanya sebuah negara membangun yang pesat, yang perlu dilihat dan dipantau progresnya, tapi disebabkan keadaan politik di India itu, macam kita tanya pada Junaid dalam episod Kindred Stories, sudah sangat-sangat ekstrim. Tidak seperti India yang dipahami dalam buku. Saya dari dulu membaca beberapa tokoh-tokoh yang datang daripada India, dan India ni selalu digambarkan sebagai negara sekular, tapi negara yang menjadi model kepada bagaimana negara sekular boleh membantu kepelbagaian dan mengurus kepelbagaian, dan mereka berbangga bahawa mereka tidak menjadi negara Hindu untuk respon kepada Pakistan, negara Islam.
Dan India adalah satu melting pot. Ada all of that, the history of India. Yeah. I don't think sekarang ni naratif ataupun hujah itu adalah hujah yang utama di India, kerana the nationalist, the Hindu nationalist movement sudah pun take over. Jadi saya mungkin nak romanticize baca the original Indian punya imagination tu macam mana. Jadi buku inilah yang saya syorkan, A Tryst with Destiny by Stanley Wolpert. Cuma komen saya berkenaan dengan India ni, saya suka pilihan Syaril sebab ada satu ketika dalam sejarah yang mana visi untuk India ni adalah lebih terbuka, lebih inklusif. Sebab India ni kita jangan lupa bahawa jumlah minoriti dia terutamanya orang Islam sangat besar. Sangat besar, lebih ramai daripada penduduk Islam di Malaysia. 200 juta. 200 juta. Muslims. So isu dia di sini, in fact it's the most populous Muslim country in the world. For sure, I think. So Indonesia is the biggest Muslim country, but the most Muslims are in India. I think, either one, very close. Tetapi masalah dia sekarang, Syaril, is that you have a strong man in Narendra Modi yang membawa ideologi nationalist, Hindu nationalist. But the issue is he's hit a sweet spot because he's delivering for everyone. Economy. Economy. So even macam Junaid kata, Muslim sekarang ni walaupun dia berdepan dengan ideologi Hindu nationalist yang agak mengancam kepada mereka, tetapi jumlah Muslim community yang dah masuk kepada middle class disebabkan pertumbuhan ekonomi yang dihasilkan oleh Modi adalah paling ramai dalam sejarah. So they confronted with this, ideological threat of Hindu nationalism, but the economic growth and stability brought by Narendra Modi yang akan menang penggal ketiga quite easily, I think. So that's the dilemma of India right now, I think. Anyway, my read of the week, Syaril, daripada Financial Times adalah sebuah artikel, Is Donald Trump a Style Icon? Really? So saya dapati ini sebagai satu artikel yang sangat menarik sebab kalau kita tengok kepada Trump, kita tak anggap dia sebagai ikon style ataupun ikon bergaya sebab dia dengan rambut dia comb over, dia dengan suit dia yang 2 saiz lebih besar daripada apa yang sebenarnya dia patut pakai, dia dengan tie plastik dia memang tak menjadi seorang style icon. Tetapi rencana dalam Financial Times ini, dia mengambil definisi daripada Vogue. Vogue ni adalah majalah style yang paling tersohor lah. Dia kata style icon according to Vogue is a person whose fashion sense is instantly recognizable. Trump. Someone who has never strayed from their look. Trump. Keeping away from the hottest fashion trends in favor of a more individualistic approach to dressing. Trump. Dan penulis kata, I would further add one further criterion, someone who is confident in their choices and gives off the vibe of not having tried too hard. Trump. Jadi rumusan dia, Trump is a style icon because of that. Anyway, okay, start of the week before we do some Q&A. I don't have one. Okay, then we can kita boleh tangguhkan dulu. Start of the week. Kita pergi kepada beberapa Q&A, Syaril. Dalam 10 minit yang ada ni. Okay. Mungkin sebahagian ni mungkin kita boleh tangguhkan kepada episod 100 juga. Betul. Ini mungkin kita nak bincang lebih lebar pada waktu yang lain. Fuad 1881, akaun ketiga KWSP. Nah, kita tangguhkan. Kita tangguh pada sesi yang lebih panjang. Boleh KS invite bosku ketika dia di tahanan rumah? Arif Amir 92. Soalan yang saya boleh jawab adalah, adakah KS nak mewawancara bosku ketika dia di tahanan rumah? Anda kata jawapannya ya. Ya, of course. Sebab sama ada boleh ke tidak, saya rasa ramai nak tahu pandangan bosku tentang apa yang telah berlaku dan juga, I mean, he remains a political force whether you like him or not. For sure. Soalan Syaril daripada Jalapeno, bila nak jemput Datuk Johari Abdul Ghani? Ini soalan menarik sebab saya nak jawab soalan ni secara umum dan bukannya secara spesifik berkenaan dengan Johari Ghani. Sebenarnya kita dah berusaha untuk mendapat seorang tetamu daripada UMNO. Ada yang kita tak nak jemput lah, for obvious reasons. Tetapi ada yang kita nak jemput. Tetapi gagal. So saya nak ceritakan sikit tentang maklumat yang saya dapat. Maklumat dalaman yang saya dapat lah. Dan ini akan menjawab juga bila semua orang tanya kenapa tak jemput yang ni, tak jemput yang ini. So baru-baru ni kita telah pun jemput 2 menteri daripada kerajaan Madani ni,
Dua menteri ni bukan menteri UMNO lah. Seorang daripada PKR, seorang daripada DAP. Dua-dua menteri kanan, dua-dua Setiausaha Agung, parti masing-masing. And I thought both interviews went well. You know, a bit of here and there, you know, a bit of back and forth. Nice jabs here and there. Okay. Dan dia punya viewership pun tinggi, bagus. Semua happy. Tetapi saya difahamkan, dalam mesyuarat setiausaha politik ni, ada setiausaha politik kepada menteri paling kanan daripada UMNO yang tegur setiausaha politik, menteri-menteri yang hadir di KS, yang cakap, kenapa you perlu pergi KS? KS ni tak sokong kerajaan pun. Dan saya difahamkan ada juga pushback daripada setiausaha politik, kata sebab KS ada liputannya luas. So itu mungkin menjawab soalan-soalan yang kita selalu terima. Kenapa kita tak dapat menteri daripada UMNO? Sebab mentaliti setiausaha politik daripada bos UMNO sendiri yang memang marah orang lain yang datang KS. Tambahan saya, kita hanya mewawancara dan memberikan platform kepada mereka menjadi tokoh politik dalam Malaysia untuk menunjukkan ataupun memaparkan hujah-hujah mereka, dan ternyata penonton-penonton kita nak perkara itu. Kedua KJ ialah, untuk jawapan saya pada setiausaha politik tersebut, agak-agaklah kalau tak ada KS ni, golongan yang mungkin atas pagar yang dah mula fed up dengan kerajaan, tak apa minat, dia pergi ke mana? Lebih baik mereka mendengar ulasan di KS. Lebih baik dia tengok KS punya kritikan membina, kalau saya boleh sebut pandangan saya, kritikan membina, daripada dia mencari cyber trooper ataupun tokoh-tokoh YouTube podcaster yang betul-betul pro Perikatan Nasional, yang betul-betul akan hasut untuk tak menyokong kerajaan hari ini. Sekurang-kurangnya dengan KS ini, dia menjadi outlet kepada orang yang mungkin bengang sikit dengan kerajaan tapi masih atas pagar untuk melihat apakah ulasan yang lebih neutral. So sepatutnya mentaliti orang yang bernama setiausaha politik ataupun orang UMNO kena lebih terbuka. Dan jangan hanya fikir dalam konteks di bawah tempurung, yang dalam tempurung tu ada tempurung lagi. Ya. Okay. Dua lagi mungkin saya boleh baca dan kita jawab sepintas lalu, Syaril, sebelum kita menutup episod kali ini. Mr. Duck 93, how to get rid of bad habits, Syaril? Since you stopped, you quit smoking. Well, in my case, I did it masa bulan Ramadan. Dan bulan Ramadan ni banyak berkatnya, kita tahu banyak rahmatnya. Dan saya berhenti ketagihan saya yang paling besar. Saya merokok daripada umur 17 tahun lepas SPM. Kemudian saya vape. Saya berhenti rokok, tapi saya vape lebih banyak daripada saya rokok selama 6 tahun lebih kurang. Dan pada bulan puasa, apabila saya betul-betul nak buat, Alhamdulillah dibantu. So that was my personal experience. Other things, I guess, kena push through lah. The first few days, the first few weeks untuk sebarang berhenti habit yang tak baik ni paling susah. Lepas tu mungkin lebih mudah. 21 days. Stop doing it for 21 days. And start doing something for 21 days. If you can stop doing something for 21 days, a bad habit, then there's a large chance that it will stick. If you can do something for 21 days straight, you can have rest days if it's, for instance, running and things like that. But if you can do it consistently for about 21 days, for me, the sweet spot dia dalam 21 hari lah. I see. Then you can, that habit sticks. Okay. Yeah. Syaril, satu soalan daripada Syahid Yunus. Favorite politician from pembangkang dan kerajaan? Kerajaan, toss up between Zafrul and Nick Nazmi. Okay. Pembangkang, favorite politician, I still like Sanusi. Wow. I like Sanusi. I don't think, saya tak rasa dia patut jadi Perdana Menteri, tapi I like him sebab I like somebody who's really different, somebody that's not, you know, of my world. So I like watching him. Okay. Mine dua-dua orang Kelantan. So for government leader, saya tak ada toss up, memang jelas Nick Nazmi is my favourite sebab saya nampak dia serius dan dia buat kerja dengan bagus dan dia tak bagi komen yang unnecessary, yang irrelevant. Dan setakat inilah my favourite pembangkang politician is Wan Ahmad Jagan sebab yeah, because he tries hard. You know, saya kesian kepada orang yang try hard. I mean, but you know, he's okay. Let's lay, you know, cards on the table. Kita selalu cakap pasal policy kan. Sometimes he's off the mark, but who else talks about policy in PN? Okay.
At least he's trying lah. It's a fair point, right? Kalau you nak tengok kenyataan yang policy, sometimes it's not tak hit the mark, but he's the one. He's trying. So I got to give it to him. Okay, fair enough. Last, Syaril, Zako 891109. Which team will win the Premier League? Kita dah janji nak jawab soalan ini. Your call. I think it will be Man City, but I want it to be Arsenal. Why do you want it to be Arsenal? Sebab saya rasa Arsenal is Wan Faisal lah. Dia try hard. Dia belum lagi sampai ke tahap bila dia pencapaian. Satu dia underdog lah. Satu dia underdog, so you want to root for the underdog. The other one is when they play well, they really play beautiful. For me, even better than Guardiola City. You remember that goal? Ingat tak goal Jack Wilshere? This was of course many years ago. Yang the team goal. So I think that is Arsenal at its best. And dan saya tak ada perasaan marah tentang Arsenal. So walaupun saya bukan penyokong Arsenal, but I wouldn't mind them winning. Saya pun setuju. Satu, sebab saya penyokong Man United. Saya tak nak Man City menang. Dan kedua, I mean, there's always been that promise, right? For the last 10 years or even 20 years that Arsenal is a work in progress. Yes. And that work in progress has to mean something. It means something. Dan I think this year Arsenal, unless they really bottle it lah. But they're already behind. They need I know. Of course. City has one game in hand. It's still uphill. It's still City's to lose. But I hope it's going to be Arsenal lah. To be fair to Arsenal supporters. Yeah. Okay. Terima kasih. Thank you.